Anak-anak ke apa? Sebab anak kerapu lah, sebab anak kecil. Tak lain, last ni saya sebenarnya. Macam nak bet ni. Tak lain, tak boleh buat live. Hot list tak lain juga. Mohon bab tak lain juga. Tuhan buat ada guna belaka ni. Bencah-bencah, wetland bencah lah. Wetland bencah. Kena, okay, keluar balik lah. Pintu gerban nak masuk lah. Kuangnya. Nipoh. Orang ambil penama ni dia nipoh, sedap tu. Dia macam dah kelakor. Main dia ni. Okay, dia saparnya lah. Itu gerban nak masuk tadi. Itu dia. So, alhamdulillah. Satu konsep info dengan sahabat-sahabat semua. Tak lain lah. Ini pokok rasmi, pokok ni pokok rasmi ni, perasmian. Siapa rasmi dah? Mau pakai kasut buk lah. Okey lah kat luar ni. Ni kat luar ni lah. Itu dia. Bereh.